Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysiaku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Pasal lembu pun kena tangkap juga oleh SPRM. Bukan sedikit tau, 20.3 juta. Pasal projek lembu, 20.3 juta punya tuntutan palsu kerana projek lembu, SPRM tahan pengarah dan pemilik syarikat. Ini lagi teruk. Saya ingin ucapkan bilion terima kasih. Sebelum kita teruskan, zillion terima kasih kepada semua yang sudah tekan butang subscribe, like dan share. Bagi yang belum, saya mohon untuk tekanlah butang subscribe, like, share, komen. Dan terima kasih kepada semua yang sudah jadi member dalam channel ini. Bagi yang belum, boleh jadi member kerana kita akan menghargai semua yang jadi member ini secara terpilih. Yang bertuah, kita berikan souvenir, goodies dan macam-macam lagi. Kerana itu, tekan butang subscribe kerana ia percuma. Dan tekan join member untuk menjadi yang special dalam channel ini. SPRM mengumumkan telah menahan pengarah syarikat, pengarah dan pemilik syarikat kerana telah membuat tuntutan palsu sebanyak 20.3 juta projek lembu. Aduh, ini berlaku di mana? Di Alustar, di Mahkamah di Alustar, Pesuruhan Jaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM pada hari ini mengesahkan telah menahan dua lelaki masing-masing, seorang pengarah dan seorang pemilik syarikat, kerana disyaki telah terbabit dengan membuat tuntutan palsu berjumlah kira-kira 20.3 juta ringgit Malaysia berhubung insentif pembayaran projek penternakan lembu tenusu. Menurut sumber, pengarah yang berumur 51 tahun itu telah ditahan di pejabat SPRM Kedah pada jam 1 tengah hari, manakala pemilik syarikat pula ditahan di kawasan rehat dan rawat RNR di Simpang Renggam di Johor pada jam 3 petang. Penahanan tersebut ekoran maklumat yang mengatakan bahawa pada tahun 2015 yang lalu, beberapa buah syarikat telah bersubahat mengemukakan tuntutan palsu berkaitan insentif pembayaran projek penternakan lembu tenusu di bawah kluster tenusu entry point project TETIN, EPP TETIN, projek transformasi ekonomi ETP yang bernilai 20.3 juta ringgit Malaysia kepada Jabatan Perkhidmatan Veterinar sedangkan tiada pembekalan dibuat katanya lagi. Sementara itu, pengarah SPRM Negeri Kedah iaitu Datuk Shahrum Nizam Abdul Manap mengesahkan tangkapan berkenaan dan memaklumkan kes itu disiasat mengikut Seksyen 18 Akta SPRM 2009. Nah, siapa kata tak boleh korek yang dulu-dulu? Siapa kata tak boleh korek yang dulu-dulu? Kerajaan yang baru sekarang ini betul-betul melawan rasuah. Jadi pemimpin-pemimpin, orang-orang yang pernah rasuah, jangan senyum-senyum dulu. Jangan ingat sudah terlepas, kerana masih boleh lagi dikorek semua. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tahniah diucapkan kepada SPRM. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. SPRM menahan 6 orang kali ini. Seorang dah kena tahan, 4 orang dah kena tahan, 3 orang dah kena tahan, banyak orang dah kena tahan. Kali ini 6 orang. 6 orang, dan itu termasuk penjawat awam,
Mari kita lihat siapa bakal pingsan kali ini. Siapa bakal meroyan, menggelupur kepanasan, dan macam-macam lagi lah. Sebelum itu saya ingin ucapkan billion terima kasih kepada semua yang sudah tekan butang subscribe, like, dan share. Terima kasih kerana sudah join member, kepada semua member dalam channel ini. Bagi yang belum tekan butang subscribe, saya ucapkan mohon untuk tekan butang subscribe. Bagi yang belum join member, anda boleh join member. Kita akan menghargai semua member-member yang terpilih, dengan kita akan cuba untuk hantar souvenir, goodies dan banyak lagi lah. SPRM mengumumkan telah menahan 6 orang individu termasuk 5 penjawat awam. 5 penjawat awam antara 6 yang ditahan oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM di Sabah selepas dipercayai telah meminta rasuah sebanyak RM20,000 kesemua lelaki termasuk seorang orang awam berusia 29 hingga 50 tahun itu ditahan kira-kira jam 10 malam Rabu di Semporna. Aduh, mudanya lagi baru 29 tahun sudah rosak segala-gala masa depan. Ini kalau kena tahan, kena tangkap ni habis. Mana lagi nak pergi, baru 29 tahun sudah ada masalah. Kesian. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, menurut sumber, 5 penjawat awam berkenaan bertugas di sebuah jabatan di Semporna. Kesemua suspek ditahan kerana dipercayai telah meminta wang rasuah daripada seorang orang awam supaya tidak mengambil tindakan ke atas anaknya yang disyaki telah melakukan kesalahan menyimpan minyak masak bersubsidi kira-kira 100 kotak yang disyaki diseludup ke luar negara. Mereka semua ditahan oleh pegawai SPRM selepas dipercayai menerima sebahagian daripada wang rasuah, iaitu kira-kira RM5,000 daripada seorang orang awam berkenaan pada jam 10 malam Rabu lalu. Sementara itu, pengarah SPRM Sabah, Datuk S. Karunaningti, ketika dihubungi telah mengesahkan tangkapan itu. Telah mengesahkan tangkapan itu dan berkata kes akan disiasat di bawah Seksyen 17A Akta SPRM 2009. Semua suspek akan dibawa ke Mahkamah Seksyen Tawa untuk proses permohonan reman pada hari ini bagi tujuan siasatan lanjut, katanya. Aduh, hancur segala-gala. Habislah. Tapi tahniah diucapkan kepada SPRM yang berjaya menangkap mereka ini, yaitu 5 orang penjawat awam yang korup, yang makan rasuah, dan seorang orang awam yang saya fikir terpaksa memberi rasuah. Tapi tahniahlah sekali lagi kepada kerajaan perpaduan ini yang betul-betul menjalankan kerja. Kita jumpa lagi, bye-bye.